Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam daripada Borneo, salam Mahadani. Mahaldani ke Madani, salam Madani ya. Alhamdulillah penggambaran ini dibuat di 3M Auto Workshop Alam Mesra, tapi kereta ini daripada cawangan kedua 3M Auto Workshop Tuaran. Jadi untuk gearbox kita overhaul, kereta customer di sana tidak jauh pergi, boleh pergi Tuaran, tapi kita akan overhaul di sini. So seperti biasa, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang menjadi perbahasan hari ini adalah kenapa orang ini datang, yaitu masalah shifting pun tidak berapa cantik, masuk di shifting tidak berapa bagus. Yang kedua, reverse kosong, tetapi ini lain daripada video saya sebelum ini, di mana dia ada tambahan masalah lain. Sebab itu kita buat lagi konten hari ini. Jadi seperti biasa, apa yang paling penting adalah kita menyiasat kenapa kereta ini tidak boleh reverse dan kenapa shifting ini bermasalah. Oke, biasanya tidak boleh reverse biasanya disebabkan oleh 4 faktor. Salah satu adalah masalah piston reverse, ya, piston seal reverse. Yang kedua disebabkan oleh direct drum. Direct drum itu dia ada 2 titik, satu untuk lubang untuk reverse, satu lubang untuk forward. So direct drum ini 2 function, satu reverse, satu forward, depan, satu belakang. Dan yang ketiga, masalah boleh juga tidak boleh reverse disebabkan oleh disebabkan oleh berlakunya kebocoran di bagian seal line o-ring dia, ya. Tetapi selalunya untuk kereta ini, kereta yang ini dia unik sedikit, yaitu ada masalah lain di mana komponen lain tidak ada masalah. Nah, jadi kita untuk membahas lebih lanjut, sebelum kita dapatkan jawabannya di ending video ini, pertama sekali kita akan tengok sekali kereta ini di hadapan kita. Mungkin kameramen boleh tengok. Ini kita sudah bongkar dan kita tengok kenapa benda tiba-tiba tidak boleh reverse, ya. Apa masalah dia? Adakah masalah piston seal reverse, masalah direct drum, ataupun masalah oil pump? So untuk kereta ini dia kena 3 dalam 1 ataupun 2 dalam 1 ada. Jadi apapun kita cek dulu betul-betul adakah masalah ini berpunca daripada reverse piston. Tapi kita tengok reverse piston oke. Tapi tidak apa, kita mulakan dulu. Oke, kita tengok condition kereta ini. Kereta ini kita sudah bongkar, dan kalau kita berdasarkan dia punya filter, ya. Ini filter hitam, ya. Dan ini berpasir, ya. Kita pegang-pegang ini ada ini pasir dan minyaknya memang hitam, ya. Coba tengok siapa yang boleh nampak ini minyak hitam dia. Minyak yang buat betul adalah minyak warna ATF warna kuning, ya. Kalau kita nampak ini hitam, nampak hitam dan ada keputihan sedikit. Macam oil pump oil coolernya pun ada masalah dan lambat tukar. Ya, kita tengok sekejap, kita tengok ni. Ini condition dia punya gearbox. Memang orang ini tidak jaga minyak ATF dengan baik. Ya, mungkin kameramen boleh kasih nampak dengan kasih lurus betul-betul, ya. Dan ada berkilat-kilat, ya. Ini besi-besi, serpihan besi, ya, kita nampak, dan minyaknya memang hitam, ya. Ini bukan kita yang mau gempak bilang sengaja letak minyak hitam sini, tidak. Nauzubillah min zalik. Kita tidak. Memang hitam di condition dia. Kalau kita nampak memang hitam. Ya, orang ini memang tidak jaga dan ada keputih-putihan. Tidak tahu kameramen boleh nampak tak putih-putih itu? Nih. Putih itu menunjukkan ada berlakunya percampuran air di pada oil coolernya sini. Ya. Kita hold dulu, kita cari dulu minyak kita. Ya. Alright, jadi sekarang ini adalah minyak baru. Ini minyak baru dan kita compare di sini, kita tengok hitam, ya. Nah, nampak beza dia. Ini merah. Kita tahu kamera nampak merah kan? Ini hitam, ya. Nampak minyak dia. Ini hitam dia. Jadi merah ni adalah minyak ATF yang baru. Sekurang-kurangnya dia kalau dia pun dia jadi pekat lah, merah pekat. Tapi ini betul-betul bukan sudah merah mengalahkan minyak hitam, ya. Tengok, mengalahkan minyak hitam. Ini minyak dia. Minyak yang lain ada lagi itu dalam gelin kan dia punya tu. Kita tengok. Yang ini minyak baru, kita nampak. Coba tengok kameramen, nampak? Nampak? Nampak kita letak di atas. Tuh, nampak perbezaan dia. Dia warna dia sepatutnya warna merah. So memang orang ini tidak jaga gearbox, tidak jaga minyak. Ini minyak dia kan? Yeah. Oke, kita nampak minyaknya yang bakinya. Ini nampak, kameramen boleh tengok sini. Ini minyak dia. Ini. Minyak dia bukan sudah tidak tahu warna apa sudah ini, ya. Minyak dia. Memang orang ini tidak jaga minyak menyebabkan kesan sampingannya sangat besar ini kereta. Di mana kereta ini sepatutnya tidak payah ganti, terpaksa diganti menyebabkan minyak terlampau hitam. Itu yang pertama, filternya hitam. Yang keduanya crankcase-nya dan juga magnetnya kita nampak hitam. Dan yang kedua kita tengok bahagian putih-putih itu sebenarnya ada kebocoran di bahagian ini lagi. Bahagian oil cooler. Yang ini air masuk, air keluar. Ini minyak masuk, minyak keluar.
Jadi kedua-dua ini penting. Jadi bila oil cooler bocor, dia akan bercampur dengan air, akan terhasil macam tadilah. Putih-putih tadi, ada nampak putih-putih awal. Jadi kita akan ganti oil coolernya. Ini oil cooler. Ya. Yang kedua kita akan tengok apa lagi hasilnya selepas kita. Okey, bahagian idler gear kita tengok idler okey juga. Ni, tiada yang pecah ya, selalu tiada pecah idler, jarang Differential yang seterusnya, differential tiada juga pecah ya. Bearing pun dia bunyi halus. Bunyi halus dan giginya pun okey. So kita nampak tiada differential, jarang ada isu untuk kereta ni. Okey, isunya yang seterusnya tidak boleh reverse ni selalunya bermasalah di bahagian reverse piston. Piston seal punya reverse ini. Okey. Ini selalu masalah Biba lah. Tapi kali ini Biba pula Exia. Ini okey. Tapi tidak boleh reverse juga. Kenapa tidak boleh reverse? Kita tengok untuk yang Exia punya yang lain yang reverse pistonnya yang koyak. Ini Exia juga punya. Ini pun reverse pun tidak mau. Apa bezanya ini yang kereta ni dengan yang ini ialah ini. Kita nampak kebocoran di sini, nampak ni koyak dan juga kebocoran di sini. Nampak? Ini Exia kereta orang lain. Yang kereta yang sekarang tidak boleh reverse ni, okey, piston seal tiada koyak. Tapi still kita akan gantilah. Tiada koyak betul lah. Nah, nampak? Tiada koyak. Kita compare dengan ini nih. Ada koyak ini. Ini nampak. Ini kereta lainnya yang tidak boleh reverse. Sebab itu kenapa saya buat penggambaran ni. Walaupun masalahnya sama, yaitu tidak boleh reverse, tapi penyakitnya tidak sama. Dia punya obat tidak sama. Yang ini. Piston sealnya ini rosak. Yang satu pula ini okey, tapi tidak boleh reverse. So kita tengok dari segi perbandingan dan seterusnya. So dia duduk di mana? Dia duduk di bawah sini. Nih dia duduk di sini. Okey, lepas tu kita akan tengok lagi yang lain-lain. Tengok bagian bearing, final gear. Okey, kita tengok dia punya. Coba satu orang aku sebut si masuk. Sini kameraman. Ni. Kita tengok dia punya ring gear tiada pecah ya. Ring gear kita exchange saya dulu. Okey, ini ring gear dia. Kita tengok planetary gear set. Kita tengok dia punya planetary gear set kadang-kadang ada yang pecah ya. Kita tengok ada pecah pinion gear. So sekarang tiada juga pecah bagian gigi-giginya. Ini planetary gear set. Tiada juga pecah. So kita tengok seterusnya. Kita tengok bahagian sun gear. Sun gearnya tiada juga pecah. Sun gear tiada pecah ya. Okey. Okay, yang lain-lain kita tengok bahagian dia punya clutch. Coba. Dia punya clutch, aku mau tengok dia punya clutch saja. Dengan itu nanti dia punya ni. Okey, kita tengok dia punya clutch. Ada makan ke tidak? Ni memang kita tengok dia berhabuk sudah. Tapi clutchnya ini ada masih tebal ya. Masih tebal. Tapi walaupun tebal tetap tidak boleh reverse. So ini kita tengok. So seterusnya kita tengok bahagian one way bearing. Mana one way bearing tadi? Ni one way bearing. Okey, tengok one way bearingnya. Hitam nampak ini hitam dia ni. Tengok. Dia punya hitam ni nampak ni. Nampak sangat dia tidak ni. Nampak ya? One way bearing dia kalau kita mau tahu dia okey ke tidak, kasih masuk dulu kita tengok one way bearing. Dia one way bearing fungsinya adalah dia boleh jalan satu halang saja. Dia tidak boleh jalan semuanya. Macam inilah. Okey. Dia boleh jalan satu halang macam ini. Aduh, ini ketat sangat ni, kasih masuk tu. Terbalik. Kasih masuk ni. One way bearing ni dia tidak boleh. Kalau one way bearing rosak pun dia tidak boleh reverse tu. Ni hitam ni. Jadi kita akan tengok one way bearingnya okey ke tidak. Mana tahu itu pun rosak. Aduh, matilah. Banyak juga rosaknya. Okey, ini one way bearing. One way bearing dia boleh jalan satu hala saja. Macam ni lah. Sekarang dia boleh maju ke depan. Kalau one way bearing ini, tapi ke sini tidak boleh. Keras. Dia tidak boleh, dia tahan ni. Supaya dia boleh. Ini ada kaitan dengan gear reverse juga ya. Jadi tapi jarang rosak. One way bearing ni. Kalau kereta setengah kereta dia pakai brake band ya. Tapi yang ini okey. So one way bearing tiada isu. Cuma banyak hitam-hitam. So kita tengok dia punya, dia tengok ni, nampak ni hitam ini tidak jaga. Tidak jaga, memang kotor lah ini orang, dia tidak jaga minyak AT-nya, nampak? Betul-betul hitam. So kita tengok bagian ice creamnya. Ice cream okey. So pegang kita tengok. Alright, ice cream ni. Kita tengok ice cream selalu dia punya fiber orange sini. Alright. Sini okey juga. Tapi dia punya kelas di sini kalau kita tengok semua okey lah. Tidak ada isu di sini. Cuma yalah. Kita tengok ice cream tiada juga selalu. Okey, kita tengok kelas. Okey. Yang paling penting adalah bukan dia punya ni. Coba buka dia punya kelas dalam bahagian reverse dengan forward. Buka dulu. So kenapa tidak boleh reverse? Jawapannya sudah dekat-dekat sudah ini. Yaitu di mana? Kita buka, kita nantikan ya. Kenapa tidak boleh reverse? Kita buka dulu.
Nah, try dulu kita buka. Nah, ini Sangio-nya. Alright. Kita tunggu dulu, kita hold dulu sekejap. Oke. Ya. Oke, sekarang ini kita tengok, kita buka snap ring. Kita bagian reverse piston pun boleh jadi tidak boleh reverse. Kita tengok bagian reverse-nya ada berapa keping. Nah, ini bagian reverse-nya ada 2 tapi masih tebal. Tengok. Nah, boleh tak dia tidak reverse kalau ini tidak ada? Tidak boleh reverse juga kalau ini, tapi masalahnya tebal. Jadi kenapa tidak boleh reverse? Dia punya masalah di mana? Pegang. Oke, ini bagian reverse kita tengok oke. Bagian forward macam mana? Forward kan tiada isu nih, tapi tidak apalah kita buka saja kan. Oke. Kita buka saja. Oke, coba kita tengok. Kita bagian forward, semua kelasnya boleh-boleh lah. Tengok. Forward punya kelas pun masih ada, tapi ada sudah calar-calar. Mungkin kamera boleh nampak ya kecalaran dia itu. Tapi kelasnya masih ada. So kita tengok sekarang. Jadi jawapannya tidak boleh reverse itu apa masalahnya? Di sini masalahnya, bos. Ini masalah dia. Teneng, nampak nih. Ini forward drum. Oke, bagian forward drum ini dia ada reverse, dia ada forward. Oke, kita tengok di sini. Paling bawah ini adalah reverse. Kita nampak calar, kameramen boleh nampak tak calar dia ni? Sangkut kuku Bukan lagi kuku sangkut atau apa sudah sangkut ni nah. Nampak? Teruk Selalu Exia memang selalu masalah sini. Ini reverse. Jadi dia akan berlaku pressure leak di sini. Ya, pressure leak nih, sangkut nih. Salah sangkut. Tapi walaupun dia begini, ini kita boleh ganti baru. Tapi kalau kita tidak tahu punca kenapa dia calar, disebabkan oleh fiber o-ring. Fiber o-ring yang ini. Ini fiber o-ring nih. Dan masalah yang paling kita risau sekarang ini sudah memang calar terus. Tidak tahu dalam kamera nampak kah? Terus nampak calar dia tuh. Nampak ya? Oke, masalah dia calar nih, ada juga yang calar kita jumpa tapi masih boleh dikategorikan, masih boleh pakai dia punya oil pump. Kita tengok oil pumpnya. Coba kameramen tengok sini oil pump. Di sini tengok oil pumpnya. Kita tengok oil pump ya. Tengok oil pumpnya sini. Habis. Nah, menggerutu ini tidak boleh kita pegang tajam Tajam Tuh. Nih. Jadi dia makan di body. Jadi oil pump fiber ni sudah menggerutu nih. Nampak nih? Dia tajam. Kalau yang tengok oil pump yang oke, ini kereta oil pump yang lain, tapi dia punya gigi pula yang rosak nih. Nampak tak perbezaan? Tidak tahu dalam kamera nampak atau tidak. Oke, kita nampak. Ini kita boleh licin kan? Ini tidak boleh. Tampak tajam nih. Dia kalau kita ganti direct drum saja yang ini, seperti ini kita ganti saja. Tapi ini kita tidak ganti oil pump, pasti kereta ini akan rosak balik. Dia punya bagian reverse dan juga forward. Tengok ni, tengok beza dia. Okey, coba beza ya. Kita tengok tangan. Ni boleh pegang. Yang ini kalau kita nampak dia tajam Ni nampak siring-siringnya. Tidak tahu dalam kamera nampak, tapi saya tidak boleh tekan tangan saya, nanti tangan saya luka. Ni tajam nih keliling ni. Yang ini saya boleh gosok-gosok Nampak? Tidak risau saya, tidak ada tajam-tajamnya. Ini saya tidak boleh gosok. Tajam dia macam pisau. Ni nanti dia makan ini direct drum. Jadi kita ganti fiber o-ring pun kalau ini makan, pasti dia akan rosakkan direct drum. Sebab ini barang duduk di sana, dia duduk di sini. Dia duduk begini. Jadi dihalang oleh fiber o-ring tadi. Pembahagi antara forward dan reverse dihalang oleh 3 o-ring tadi nih. O-ring fiber nih. Tapi masalahnya walaupun o-ring baru dia tetap tembus nih, tajam. Maknanya o-ring fibernya ini memang sudah tenggelam. Akhirnya besi jumpa di sini. Jadi bila jumpa besi dia akan jadi tajam di hujung nih. Jadi kalau kita begini akan tajam. Kita tidak berani Kalau saya berani gosok tangan saya. Ini nampak? Saya boleh berani gosok tangan saya. Ini tidak tajam Yang ini tajam. Nah, siapa berani tidak tahulah. Dalam kamera tidak tahulah macam mana mau jelaskan, tapi memang teruklah dia makan nih. Ini pun tajam semuanya. Memang ada tajam sikit tapi tidaklah tajam ini macam pisau jilet. Ya, tidak boleh kita begini nanti luka tangan nih. Oke, jadi kesimpulannya masalahnya sebenarnya berpunca daripada direct drum. Yang mana dalam direct drum itu dia ada reverse. Contoh ini. Contoh yang ini dia ada reverse. Nih. Ini reverse punya mangkuk nih. Nampak? Ini mangkuk dia tolak ini kelas. Dan yang tolak itu adalah lubang paling bawah nih. Lubang paling bawah nih duduk di sinilah paling bawah nih. Oil pump paling bawah mana lubang dia? Oil pump paling bawah. Mana lubangnya? Nih. Oil pump punya. Dia paling bawah sini. Ini paling bawah nih. Ini reverse. Jadi kalau calar ini barang, sini pun calar sebab disebabkan oleh dia makan badannya ini gara-gara fiber o-ring sudah haus. Gara-gara minyak tidak kau jaga, dia makan bodinya, akhirnya reverse tidak boleh. Berlaku pressure leak di sini. Jadi kan dia kata kita ganti yang ini saja. Ini kita tidak ganti, pasti yang baru pun akan luka semula. So kita kena ganti ini direct drum dan juga kita ganti oil pump yang baru. Ya tidak kisahlah baru kah, second janji baguslah. Oke. Jadi
Kesimpulan masalah tidak boleh reverse hanya masalah ini, tapi mesti kita overhaul satu kali, kita ganti semuanya kelasnya, sealnya, reverse piston, kelas piston, semua kelas-kelas dan kita ganti steel. Apa sajalah fiber, semua kita torque converter kita bikin, ya kita antar engineering dan kita akan tukar minyak baru dan filter baru. So kesimpulan masalah utama dia tidak boleh reverse ini hanya masalah direct drum bahagian reverse punya lubang makan disebabkan berlaku tajam di sini. Kenapa dia boleh tajam? Sebab fiber o-ring sudah haus. Kenapa dia haus? Sebab minyak AT kau tidak jaga. Itulah jadi hitam, jadi efek dia. Sebab permulaan segala input shaft bermula daripada sini, direct drum. Dalam direct drum dia ada forward, dia ada reverse. Jadi sekarang reverse tu makan, tak boleh reverse terus. Forward pun dia akan sentap. Jadi banyak masalah. Sentap juga boleh dihasilkan oleh dia punya body bulb, ya. Datang mana body bulbnya? Ini kah? Ini body bulb ya. Okey, ini kita tengok body bulb. Kita tengok body bulbnya pun, aduh, tak tahulah macam mana lah ni kereta. Ini nampak ni hitam-hitam ni? Nah. Nampak ni tangan saya hitam? Ni. Ni macam mana sudah kotornya di dalam ni, tak tahulah. Boleh pakai itu, kita coba cerbis saja. Kalau rosak apa boleh buat, terpaksa gantilah satu ketul. Takut makan sudah dia punya piston akumulator di dalam. So banyak yang makan. Ini shifting. Kalau pertukaran di tidak berapa cantik ataupun dia lambat atau kurang pick up, di sini pun boleh jadi asbab. Jadi sekarang kalau kita tengok situasi yang paling banyak rosaknya adalah direct drum, oil pump dan juga yang putih-putih tadi daripada oil cooler. Oil coolernya kita akan ganti. Kita tanya dulu ownernya pernah ganti ke tidak ni. Kalau aku tengok ni macam tak pernah ganti kan? Masih dia originalnya lagi. Jadi ada putih-putih. Jadi oil cooler mesti kita ganti. Kalau tidak dia putih balik tuh. Sudahlah hitam putih lagi. Tambahlah ada harapan ni kereta. Ya, jadi ada 3 masalah besar kereta ini, yaitu bahagian direct drum, bahagian oil pump, bahagian oil cooler. Tapi yang lain kita ganti juga. Walaupun piston reverse-nya okey. Mana sudah tadi piston reverse-nya di bawah ni. Ini okey, ya. Piston reverse-nya okey, tapi kalau dia sudah di overhaul wajib. Wajib. Ini okey nih, tidak ada pecah, tapi dia keras sikit lah. Ini kita ganti juga. Banding dengan yang tadi itu koyak ya, sudah kita bahas. Dan direct drum juga kita gantilah. Kita ganti. Alright, itu sahaja perbahasan kenapa kereta ini penyakitnya sama dengan yang lain reverse, tapi kali ini lain dari yang lain sedikit, di mana piston reverse okey. Kelasnya reverse okey. Kelas okey, reverse okey, one way bearing okey. Jadi kenapa tak boleh reverse? Berlaku kebocoran di bahagian direct drum saja. Tapi adakah kita ganti direct drum? Kalau kita nak jujur ganti itu je lah. Tak boleh. Kita akan tetap juga ikut SOP-nya, yaitu torque converter buat, kelas tukar, dia punya direct drum tukar. Tak boleh ganti direct drum, nanti oil pump tak ganti makan balik. Jadi itu semua kita tukar. Jadi biarkan di dalam, insyaAllah bagus semuanya. Jadi itu saya daripada saya, insyaAllah. Apa yang baik itu semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang buruk adalah kelemahan saya sendiri. Jadi berapa minit sudah kameramen? 18 minit. Jadi untuk part 1 ini, kereta Exia tidak boleh reverse dan shifting tidak berapa cantik disebabkan bukan masalah reverse piston, bukan disebabkan oleh clutch reverse, tapi disebabkan oleh direct drum dan juga oil pump tadi. Dan oil cooler itu ada tambahan lah, sebab dia putih sudah tadi itu. Okey, jadi itu saja. Jika konten seperti ini bermanfaat, jangan lupa subscribe, like ataupun share, ya, ataupun komen yang membina. Okey, itu saya, sekian. Assalamualaikum. Thank you. Bye bye.